Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana aftah baynana wa bayna qawmina bilhaq wa anta khairul fatihin. Allahumma alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Asbahna wa asbahal mulku lillah. Walhamdulillahi la sharika lah la ilaha illa wa ilayhin nushur. Asbahna ala fiqratil islam wa kalimatil ikhlas. Wa ala dinabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa makana minal musyrikin. Alhamdulillah. Syukur pada Allah Ta'ala. Sekali lagi kita insyaAllah Ta'ala kita mari dengar khawatir daripada surah Ghafir. Nah, kalau siapa nak pegang Quran pun kita klik muka yang ke ayat yang ke-38. Jadi surah Ghafir ni kita dah baca dah. Datuk Imi dah baca semalam. Nah, belum pada tu kita baca surah Zumar. Nah, dan kita dah ayat dah sikit dalam surah tu Zumar. Jadi mu'takifin dan mu'takifat yang dirahmati Allah. Surah Ghafir ini adalah satu surah yang Allah Ta'ala kecek sebahagian besar tentang nabi-nabi dulu dan tipu daya kaum dia. Nah, nabi dulu dua cepok, Farun, Firaun kat tan Nabi Musa. Farun ha tuk sing tuk jang pua ja hai kun nai saminan mai satta to Allah cari jalan. Tapi subhanallah, nah, negeri yang penuh dengan kerajaan Firaun tadi, nah, payam ti tuk witi tang pua ja hai Islam nan dap lung pua ja mai hai Islam nan luk khun ma. Nah, dia bunuh budak, mula daripada bunuh budak ka lup pucai ti ke nai samainan thang mut. Nah, dan juga dia buat dah kezalimi cari jalan untuk taksir yang beriman pada Allah Ta'ala. Tapi subhanallah, yuriduna an yutfi'u nurallah wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Agama Allah Ta'ala ni tak ada siapa sekat. Sasana kong Allah Ta'ala mai sama ti cakitkan dah. Nah, hak berlaku di Amerika itu nak sekat Islam, kong ramah masuk Islam. Nah, pacet naik kot tam ti ham kon ti ham satta to Islam jing kon kon kwa le ko seksa rung Islam kau Islam dia kae dah lagu tu dah. Nah, samai Nabi Musa ko men kan teng mai Nabi Musa min amna ti ja ham krai ti ja kau Islam taui tapi jeli tu be. Nah, kon nang ka ke palaya Firaun eng bini dia sendiri, subhanallah. Nah, dan anak dia perah sendiri no Nabi Musa. Lek mi kon neng wa qala allazi amana ya qaumi. Nah, lang jak Firaun dai ha tuk witi tang pua ja bok wa mai mi pra jao mai mi Allah. Nah, jung katang khau sang Haman pen ratamuntri dia. Nah, jung sang ho ti suung pom ja pai du wa pra jao khong Musa mi jing mai. และคำพูดของนบีมูซานั้นเป็นคำพูดที่โกหกสักตะเดี๋ยวก็ยะต่อประชาชาติเดียวก็ยะกันตะดอกนี่สู้ฮามาบินโนนักเลยเดี๋ยวตะดวะกันลีแต่เพื่อปังเงหาหลักฐานเพื่อให้คนนั้นพอใจว่าไม่มีพระเจ้าจริงนี่แต่พิมาคนหนึ่งคนนี้อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้บอกชื่อสุฮานัลลอฮ์นี่อัลลอฮฺตะอาลาได้กรอในทวายตะอ้อยนามโมก็มุกินอิคลาฮ์เดียวوقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهديكم سبيل الرشاد. และผู้ศรัทธากล่าวว่าโอ้กลุ่มชนของฉันจงปฏิบัติตามฉันจะชี้แนะทางแก่พวกเจ้าสู่ทางอันถูกต้องทุบิซอยอบิเมพระอัลลอฮฺตะอาลาเฮ้กาวมักกูทุกะลาฮ์กูอักุนทุนยุจัลเลย์ยังสิบนาปะปะดมนะลองดูในสถานภาพในสถานการณ์ที่เลวร้ายสถานการณ์ที่น่ากลัวแต่ว่าคนที่เป็นมุสลิมอยู่ไม่ได้ออกแอดเดย์เมียเดียตะเลดุดสอดสัจโยนะอีมานที่อยู่ในใจนั้นจะต้องบอกสักอย่างจะต้องกล่าวสักอย่างจะต้องชี้นำสักอย่างอันนี้คือบีเมียนี่นะคันโนอีเมียนี่เดียวกว่าอีเมียเดียตะดิ
นะจะต้องประสัตตุถึงแม้ในสังคมที่เต็มด้วยความซอลิมเต็มด้วยความอัตตำซอลิมทุกในมัชริกะTapi berani dia depan dengan Fir'aun. Hei kawan kutuk lah. Dia tahu kata, reng rau ni tak teng Fir'aun ni, no kau teng seciwit. Nah, tapi dia jom lek ciwit kong kau pua sasana kong Allah. Nah, kita ni tak tahu masuk Islam 2-3-40 tahun dah imeh tanya. Tanya kata, anak bini lagu mana rumah? Nah, lagu mana rumah anak bini? Nah, bang kerang rau mai dah ham sing ti pit naik ban kong rau. Nah, benar hak tak kena cerak tak lari. Hak isteri wak tak kena cerak tak lari. Isteri sepatu tak laki wak tak kena cerak tak lari. Tua rau iman kong rau yang mai piang poh ti cak hai seng sawang hai kep kun un. Nah, dia pun ya sabila rasyad yang qawmi innama hadhil hayatul dunya. Nah, kau pun bawa kuam cing. Oh, prasyacat hong chan. Teh cing leo ciwit nai lok bay ni pen piang kuam suk chua kraw tau nan. Kehidupan atas dunia ni kita duduk gaduh, kita duduk hunga, kita duduk wakijos betah yo. Ah, dia kena bau kita undur kelik. Nah, tidak itu kita gelajok. Gitu lupa habis minyak peri. Nah, habis minyak untuk peri. Nah, rojak tong duduk patlak kata kita ni, log bai ni ke chua kraw. Ah, bau kita mikir banyak. Nah, ha sungguh dia kecek sungguh. Nah. Pasal tu dia tafsir sini. Ya qaumi inna hadhil hayatud dunya hayatun yatana'amu an-nasu fiha qalila, sikit sangat. Dan nak sedak setara mana nasi dua pinggan tu pun banyak dah. Siapa ti rausa kita pakai selah ya. Nah. Ada setengah-setengah raja, bini raja Tunisia ada kasut 10,000, 10,000 cut. Nah, rong tahu-tahu nak pakai sehari dia gile sehari tu tak padai lagi. Nak umur dia. แต่ความต้องการของมนุษย์อารมณ์ที่มนุษย์เนาะลักกูเนี่ยkita kena klih benda sebenar ni ชั่วคราว wa tazul แล้วก็จะต้องสิ้นสุดนะเนาะดุอุมบ์ซามานะพอ siapa masa dia mau pikul tubik tak si tubik pun kena mau pikul tubik นะจะต้องออก wa innad daral akhirah bima fiha minan na'im muqim fa huwa mahallul iqamah.Pasal tu dia kata wa innal akhirata hiya darul qarar hiya darul qarar la teaching แล้วปรโลกนั้นเป็นบ้านอันมหาอันมั่นมั่นคงรูมหกกาสุงหุมอาคิเราะ kita ni atas rumah ni masya-Allah nya cocok tian wak tiga tingkat cocok tian gi guna wi sawak gapo nu nak wi mann kong rumah kita tewa tamwa ban ti mann kong rau sang yang nai sawan.Rumah dah syurga buat dah kedok. Nah, ti Nabi bawa kerai lamat 12 rakaat tiap wan. Allah Taala sang hai kap kau ban nai sawan kong Allah. Nah. Ha ni. Atas dunia ni masya-Allah tak utuh rumah kita buat daripada benda-benda mahal. Sudahlah kita tong ting. Nah, jadi ผู้ ที่ เป็น mukmin, การ ที่ เรา เป็น mukmin, dia kena nampak sana bukan nampak sini dak. Nah. Pasal tu sini ni.เขาก็บอกความจริงว่าในโลกที่เราอยู่นี้แค่ชั่วคราวและวันปรโลกวันกิยามะห์อะไรวันที่ไม่มีสิ้นสุดอัตุตะฮบิดกะกะอบาดีซอมมออัตุดีอายะห์ lagi นาวิกอมดีตุทริมอมนอนี้มันอามิลซัยอะตันฟะลายุจซาอิลลามิซลาฮาผู้ใดที่กระทำความชั่วเขาจะไม่ได้รับการตอบแทนเว้นแต่เช่นเดียวกันสิ่งที่เขาได้กระทำนะเดียบวกกับพวกเหล่าตัวอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้เพิ่มสิ่งใดเลยเดียบวกมันยังมันก็ยะแต่ทวิสอวะซอบุลิสอวะดัวบุลิดัวนะวะมันอามิลศอลิฮัมมินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินแต่นะและผู้ใดกระทำความดีไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือหญิงกระใบแก่นี้แน่ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงดัวคนวักขี้ยอบหลักกว่ากระใบแก่นะคนดัวเพศทั้งสองชายและหญิงเดี๋ยวมาสุดชุดกครูอัดโดนงัดกครูนะภาษาตุสินีเดียกันต่อโดยที่เขาเป็นผู้ที่ศรัทธาชนเหล่านั้นแหละจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ฟาอูลาอิกะยะดุคูลูนัลญันนะห์
eh Tuhan ni baik sungguh. Kita buat jahat secara mana boleh skuad datu tak tambah. Tapi kebaikan ni Allah Taala tambah. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Siapa dia tam kuam dia kau cakap dia 10. Buat so boleh 10. Ila sub'umi'ah setengah hadis ayat tadi hanga siapa 700. Ayat lain pula tu kata wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah Taala akan perm mak mai mai mi jamkat jamnuan kebaikan ni Allah Taala perm talak supaya puasa. Nah eh boleh baik tu eh. Pas-pas apa kau kita buat benda sikit boleh banyak tiba-tiba hak kita jahat ni boleh sikit. Eh baik ambil hak ni. Nah kita ni taruh pergi tamngan di patet ti kau cerun. Kita buat sehari tadi patet angkrik. Nah, demo-demo rakyat saya tak ada pernah pergi. Dia kerja dua jet cukup dah makan sehari. Nah, dua patet Singapura, patet mana tadi? Tamngan nang wan dai kin song samuan. Nah, pakak nak pergi pak dia, pakak nak pergi kerja pak dia. Ni wan kiamat lebih-lebih lagi ahli syurga. Allah Taala buat so boleh 10 amal baik. Nah, ni tu yang bui kita. Pasal tu dia kata lagi yurzaquna fiha biwairi hisab. Jadi dapat jaya yang cip nainan doi prasajakan kamnuan nak Allah Ta'ala tak bila nak buat apa kita naik lom baik ni teng me jaju di naik kotang tu pun kamneng teng nam fai kalau pun buka air jadi parok sangat habis parok api ni kalau air ya cair hai mak dia tong cair je hari akhirat kun cair roi matong matong mai mi baisit leo biqairi hisab tadok kamnuan tadok tu hai bui ya mi tae hai mai mi tae mai mi jai mai tong jai mai tong mi kan tot apa top 10 dai tadok ni hari akhirat hang kita nak gi ni lagi orang ini nak sebut kepada kaum dia suruh bimbing kepada Allah Taala wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Allahu akbar, tikah sungguh. Oh kelum cunong san, tamai san jeung cheun chuan phok khao pai su kan rod phon jang narot tae nai wela dieu kan phok jao nan klap cheun chuan san pai su narok san ja cheun chuan kon hai rod jang narot hai khao sawan Allah. Saya ajak fu awak semua masuk syurga selamat daripada neraka. Tiba-tiba awak ajak saya semua masuk neraka. Neh. Akhirnya dia guna-guna, genap guna mena boleh mikir. Saya duk usaha payah anti cahai fu kenaunan pun jak neraka kong Allah. Lalu tamai fu jauh je tong payah hai chan nak kau neraka duai lah. Tak itu hendak ayak bak dalam neraka sang. Neh. Lagi? Kalau kita kelih tafsir sini ni, neh. Syekh Sa'di dia tafsir kata wa ya qaumi kaifa ad'ukum ila al-iman billah. Chan payan ti cha da'wah kun cheun chuan kun hai pen phu ti satta ta Allah le to rasul ke Nabi Musa. Karena Nabi Musa pada samai nan tu ta tan ka Firaun le Firaun sang hai prahan chiwit Nabi Musa pada masa tu. Nah teng me Nabi Musa mai mi tai wa kun ti satta je tong len งาน ของ ท่าน นบี มูซา ก็ คือ ดะวะห์ นะ kena ดะวะห์ นะ lagi dia tahu antum tad'unani ila amalin yuaddi ila azabillah. Nah pasal apa kita nak buat amal leh membawa kepada neraka Allah Taala. Ni lagi dia kata tad'unani li akfura billah. Nah jauh cincuan chan hai chan nan tang paki to Allah Taala patisait Allah. So syirik dengan Tuhan. Wa usyriku bihi ma laysa li bihi ilmun. Tang-tang kan tang paki nan chan mai mi kuam bu tang dai-dai. Orang syirik dengan Allah Taala dia buat dengan qasih ya. Berasa hak ni sedak dia buat situ. Nah. Berasa sedak. Berasa ni sedak dia buat go ni. Tukar hak lain pula. Nah, samai jahiliah kau dai sang rupan duit intapalam dia buat dengan buah tamah. Buat solat apa dia lepih tangi. Nah, poh hiu dia lepih. Awal-awal dia buat kongupanan makin. Nah, habis dia buat mula pula. Nah, kan tam ibadat, mai dia yu naik pun tam kuam ruh ti teh cing tak dok. Soalnya syirik dengan Allah Ta'ala ni, dia buat kosa gitu. Nah, buat so ikut nak buat. Teh,
เราทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลามีคัมภีร์มีคำสอนอย่างชัดเจนอัลลอฮ์แซอัดอคิตะชุกชื่ออ่ะฮะกิโตอันนี้เบโซดะดิวะอานะอัดอูกุมอิลัลอะซีซิลกัฟฟารและฉันได้เชิญชวนพวกเจ้าสู่ผู้ทรงอำนาจและผู้ทรงอภัยโทษโอ้ยฮะอัดออำนาจสุขก็คืออัลเลาะห์และผู้ที่ให้อภัยโทษถึงแม้เราผิดถึงแม้เรามีบาปก็อัลเลาะห์ตะอาลาอภัยโทษอยู่ดีเมื่อกี้อัปปุลอสอันนี้ประกาศโอเคบริมีพระอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى pada masa Nabi Musa tadi habis itu hak saya nak ginyo gilpah pada tu nak ayat kata cerita tu mari sini nah kita kelih ayat yang ke-40 ni pula. Nah, kita ulikan hok bawah ni kita ni satu pengajaran bagi kita. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya. La fainaruk จะถูกนำมาให้กับพวกเขาเห็นในยามเช้าและยามเย็นนี่kepada Firaun ni. Firaun ที่เขาประกาศว่าเป็นพระเจ้าประกาศว่าเขามีอำนาจประกาศให้ต่อสู้กับความจริงสุดท้ายแล้วอัลเลาะห์ตะอาลากล่าว Firaun นี่อัลเลาะห์ตะอาลาจะนำนรกจะนำอาซาบให้ทุกๆเช้าและทุกๆยามเย็นพากีปะแตกที่ก่อนดาเลกูโบก่อนจะถึงกิยามะห์บลูดูดาเลกิยามะห์ตุดาเลกูโบตุฟิราอูกนดอพากีปะแตกอัลลอฮุอักบัรวะยอมะตะกูมุสซาอะตุอัดคิลูอาลฟิราอูนอัชัดดัลอะซาบลบีบะกีฮะกะอาคิเราะห์นะและในวันกิยามะห์นั้นจะมีเสียงกล่าวว่าจงให้บริวารของฟิราอูนโอ้ฮะตูฟิราอูนอาลาฟิราอูนฟิราอูนตะอัสุนะกอซอยนะฟิราอูนเขาไม่ได้เข้านรกคนเดียวเดียวเอาทั้งหมดผู้ที่พรรคพวกของเขาคนที่ช่วยงานของเขาจะเข้านรกทั้งหมดอัสุนะกอลักโกตูโนเกนี่ทูโลเกซอนเนนี่คือนอบลักโกนะอัชดดัลอาซาบการลงโทษอันสาหัสอาซาบยังปานิปดิดาเลนกาโกดาเลคูโบปะกนอดดอวันกิยามะห์แน่นอนอยู่แล้วอะบิซิตุเนฮะปาร์ติซินิวะอิซยะตะฮาจูนฟินนาริฟะยะกูลุดดุอฟาอูลิลละซีนัสตักบะรูอะตะดุนยอนีอะตะดุนยอเราถึงแม้เราเป็นคนที่ออนแอร์อย่าเป็นเหยื่อกับคนที่มีผลประโยชน์ในโลกคนที่มีกำลังคนที่มีอำนาจอย่างนี้กิตลมมอนี่ทุกเดียวอย่างนี้เพราะในวันกิยามะห์ในนรกนั้นจะถูกนำอะนะและจงรำลึกถึงเมื่อพวกเขาได้โต้เถียงกันในนรกปงิโกเดียวดะตะดุนิยอนี่พูดที่อยู่กับคนที่อาธรรมและซอลิมในโลกไปนี้ดะแลอัคราดุบัลลอฮ์วะดิยอโตตอบโตเถียงกันในวันในนรกของอัลลอฮ์ตะอาลานะฟะยะกูลุดดุอาฟาพวกอ่อนแอกล่าวว่ากับผัวหน้าของพวกเขาที่เคยเป็นหัวหน้าในโลกอะดะเราะนะเดี๋ยวกระทะกะปออินนากุนนาละกุมตะบะแท้จริงพวกเรานั้นเป็นผู้ตามพวกเจ้านะสายโยนิทุกเดมอนกะโปไซออบลักโกนะคุณต้องการอะไรฉันทำคุณต้องการสิ่งที่เลวร้ายผมก็พยายามจะช่วยคุณนะปัจจุมีเจาะกระโปรฟะฮัลอันตุมมุกนูนอันนาซีบัมมินันนาวดังนั้นพวกเจ้าจงช่วยเถอะพวกเราให้พ้นจากการลงโทษสักวันสักส่วนหนึ่งบางทีนะเขาแหวนนี่อัตตาดุนิยอนิทุกเดมอนเขาไม่มาสุนัขก็ต้องสบะเดมอนบุญเล็กเดมอนต่างโกสิกิอาซาเขาเวกเดมอนอัลลอฮฺ จงแบ่งปันกันสักส่วนหนึ่งเอาสักส่วนหนึ่งที่อาซาบที่อัลเลาะห์ตะอาลาลงโทษฉันให้คุณเพราะคุณนั่นแหละเป็นหัวหน้าในการทำความชั่วร้ายคุณนั่นแหละหัวคิดโอเคมิเกียวโวไซโยไอทูโวยะทังโกกาวันสิกิอัลลอฮฺอักบาร์บลูซาปามาซอนี่เนี่ยภาษาตัวเดียวกันตัวสินี่เนี่ยเดียวกันตัวเนี่ยอุลามะฮ์ตัฟซีรเนี่ยวัยที่ตะข้อสมุอะห์ลุนนาร์
dalam neraka ni ancik puat naruh panah dok panah dok penduduk balah pulak dalam. Nah, konti yu nai naruh mato tiangkan telokkan balah ya takhasamu balah wa yata'atabu ba'duhum ba'dah duduk ngepek gimari. Nah, patu dia kata kena qailin hal antum mughnun 'anna nasiban minan nar yatahammalukum qistan min adzabina. Tangguh kau tak demo atas dunia kau itu masing-masing nak peringat kan. Nah, jahat jahat tang hai baulung azab kong Allah Taala. Tapi jawabnya qala alladhina istakbaru inna kullun fiha inna kullun fiha. Jawab huana dia, bandar huana ของ pokok kau deklaw teching rau tang mod yu nai naru kau yang ada mo supoy kena azab belako. Nah, kita duduk dalam neraka belako kan. Nah, inna Allah qad hakama bainal ibad. Teching Allah Taala dai cat sin rawang rau. Allah Taala hukum kena dah kawan cuma ni demo cuma ni bapa duk mentak mitak kawan lagi nya. Allah Taala nan adil jule, Allah Taala nan juti tam jule. Demo kena setara ni bapa duk tak kawan lagi. Hak ni hak demo buat dah. Ha ni. Orang ti keui cuai rau rau keui cuai kau nai lok bai ni nai kam tam kuam chua rai. ในวันกิยามะห์เขาไม่สามารถที่จะช่วยเราได้ตะเลทางูดะนอทางูตะเลฮอกิโตเดียกาตอตูเฮตลอฮุกอนดอฟากาทางูสดีนะเดมอมิเอเดมอคาเวอมิเอคาเวอัลลอฮุอักบาร์นะปาซาตู jadi คนที่อยู่ในนรกชายาเลนวะลากุมานโนนี่อาฮัซาบดุกวะวะกอลัลลซีนฟินนารلِخَزَنَةِ جَهَنَّمَ ادْعُوا رَبَّكُمْ. Dan setelah mana orang huana dia tak sepiko dosa gu dia tadi fok dia pakat gimitok dengan mereka khazanati jahannam le bandan puju nai naruk kalau ke jam fau pratu naruk dia dalam neraka ni ada jam nak masuk nak tubik kok se tak leh ไม่มีโอกาสที่จะออกได้ไม่มีจะออกไม่มีโอกาสที่จะรอดได้neraka ni dalam satu hadis Nabi kalau kita jatuh tu 70 tahun tak jatuh bawah lagi sung kuam sung hok dia tadi jatuh atas tebing bawah kuam lek 70 pi yang mai teng pak kita ni pada jatuh umur 10 tikak tu hancur bor nah rau ta tok nai ban 3 chan 4 chan ko sia chiwit mai leo hok ni 70 tahun jatuh duduk melaye nah api duk nyalo ni nah ไม่มีโอกาสที่จะออกได้และประตูนั้นถูกเฝ้าโดยมลาอิกะฮ์ khazanati jahannam ที่นบีบอกว่าในคืนอิสรอไม่เคยยิ้มนบีเคลิกดีตะสนุกตะสนุกโอ้ยดิเคลิกนบีตะสนุกว่าคิดตนตะสนุกได้ยันเลยนะดิ katakan นะادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب pro choi wingwon wingwon khop to pra pu apiban khong phuak chao hai lot noi ka long thot ke rao sak wan nang gidok mito dengan malaika orang lain nak mito tak leh dah nah mai mi okat ti cha pai kho choi leu kap khon eun dai ha boleh ge kecek sikit malaika ha nak jago neraka. Oh malaikat tolong doa Tuhan tu ya Allah Taala pergi sehari tak apa dah Allah yauman minal azab ikutlah hari mana macam kat kau hai lot long Allah akbar leh nah ikutlah hari mana pun tak apa kau hai mi kuat mi lot kan long sot yauman mari nakhir macam kat wala bukan kata esok lusa dok karena mai mi okat lah dia nah ya betulnya hai lot long tak apalah bila-bila masa pun ya Allah Taala pergi ada apa ya tut yauman minal azab minta ya Allah ayat Tuhan demo tak dia nak kecek dengan Tuhan Tuhan tak dengar dah nah gi ayat bisik dengan malaikat ayat Tuhan demo tak we pergi ngik kau Allahu akbar nah sini ni nah dia tafsirnya kai tahsul lana ba'd ar-raha dia nak ni macam hai ok nai naruk we pergi ngik
ขอให้ลดลงเพื่อจะได้เอาไปไงระระหะจะได้พักผ่อนจากอาซาบเพื่อไงล่ะก็ดอบลาตะทุบิพออัลลอฮฺอักบัรไปบัวพ่อยังดีรหมัตุลลอฮ์ hari akhirat ni satu hari akhirat 1000 tahun dunia fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun kita tak don kadi Allah Taala boh dalam aku ke wan neng sehari hari akhirat fi yawmin kana miqdaruhu jamnuan dia 1000 pi nai lu fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin 1000 tahun pas apa hidup 1000 tahun atas dunia ni nah kunti อยู่ในคุกอยู่ในเรือนจำ20ปีมันน้อย20 tahun kita atas dunia banyak dah tapi tak cak mah tiap tiap wan akhirat noy le keun karena akhirat ni sehari 1000 tahun maka lu kena 1000 hari kena kalau kena 20 tahun akhirat jing pai jai nah satu ayat Quran pula 50 alf sanah 50000 tahun 50000 ปี 50000 tahun jadi saya mari duk kelih di antara perkataan ulama hak ni 1000 tahun hak ni 50000 mana naik camnuanan 1000 tahun tu tewa kuam rusuk azab kuam cepuat kuam rusuk na apa nan supo dengan 50000 tahun tak tam kun yu naik kuk dia kena sebulan dengan kita duduk luar etikah ni dirah mana dirah kita nah, perak kau tu long tot, kena seksa, kena gapa sehari tak ada 24 jam juga. Tak kuam rusuk manan le ke. Seperti kita mimpi pada waktu malam, mimpi tak molek. Milo nak cerah. Oh takut eh milo nak cerah. Tapi terah kita mimpi molek, oh gerak dah dia tu. Kau mimpi tak habis lagi tu. Pada subuh bang, orang ber subuh. Manreu le ke ni kuam rusuk ti tak tangkan. Jamnuan ถึงแม้ 1,000 ปีแต่ว่าลงโทษนั้นเท่ากับคอมซีนะอัลฟาสนะ 50,000 ตาวอะไรนึกออกลาอิลาฮะอิลลัลลอฮนะมลาอิกะห์ jawab lagu mana มลาอิกะห์ jawab kata กาลูอะวะลัมตะกุตะตีกุมรุสุลุกุมบิลบัยนาตมลาอิกะห์ jawab kata พวกเจ้ากล่าวพวกเขาได้กล่าวบรรดาลรอซูลพวกเจ้ามิได้มาอย่างพวกเจ้าพร้อมด้วยละพร้อมหลักฐานอันชัดเจนอัลลอฮ์ตะอาลาตะตานบีมาริก็ได้มามาสุดนักก็บุลิห์ได้มุบุกเข้าไปตานบีกิดอ่ะอัลลอฮ์คนบ่กะอ่อนนี่ทุกทุกเหยียดยามด้วยละนักก็พุลอกมิตอกพุลอกจาวะเป้เฮ้บุกเข้าไปกะฮอกทุฮาตานบีกิดอ่ะตะดุนยาเนาะقالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات لا رسولا ไม่ได้มารอซูลอย่างเดียวมีทั้งมุอ์จิซาตมีทั้งหลักฐานมีทั้งคัมภีร์มีหะดีษทุกอย่างทุกกบทุกกบนบีวะมาริ قالوا بلا orang duk alam ngaku dia tak nipu dah buat ni buat alam ngaku dia nipu kan dia alam ngaku dah nipu-nipu ni nah apabila dia nak don kadi apabila don kadi dah ada kena nipu dah lah nah dia kata พวกเขาก็กล่าวว่ามีครับ ada nabi Allah taala tamari nah ada sungguh tapi kau tak ikut qalu fad'u wa ma du'aul kafirin illa fi dhalal oh mereka jawab berat juga ni ta rasul ma la rasul เคย Allah taala เคยส่งให้กับพวกเจ้า Allah taala atta nabi dah kepada fuak awak ni lepas tu qalu fad'u nah แล้วพวกเจ้าทั้งหลายพวกเจ้าจงวิงวอนเองมีตอดอกอธิกิบาปสู่คาเวอัลลอฮ์กลิมและกายวะแล้วดอกอสดีมีตอกันดีงาตัวให้ดอนบีมาริดอกเกตักดอกนึกเคเจคาเวอัลลอฮ์อักบัรเลยจาวะมลาอิกะห์บาดริตนะจงวิงวอนเองสิและการวิงวอนของผู้ปฏิเสธ tapi ดอกโอเลยดอกนั้นงากอนี่وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ แต่การวิงวอนของผู้ปฏิเสธนั้นไม่ใช่อื่นใดนอกจากอยู่ในการหลงทางแต่ซึ่งอุลามะห์ได้ตัฟซีรกันว่าฟีฎอลาลนี่หมายถึงอัลเลาะห์ตะอาลาตักทีมอดออเรียมดออดอซะจะได้ในงักก็นะ
จะต้องหมดอาซาบก่อนจะต้องหมดการลงโทษบาฮูเลตูเบะนะดีกว่าที่สินี้ฟะอันตุมฟะดูอันตุมวะลากินฮาซาดูอาลายุกนีชัยอาดูกิตัสซัจโจอาบิไฮลิโอซัจโจฮาวินกอนلأنكم كافرون وما دعاء الكافرين إلا في ضياع لا يتقبل كان دعوة كافرين الله تعالى تأتيم ولا يستجاب dan Allah Ta'ala تأتيم pas satu kaitan kan ที่ Allah Ta'ala ให้พ้นจากนรกก็คือนรกในวันกิยามะห์จะต้องดุอาณะวันนี้ดุอาหินนี้ bukan dalam neraka nah mitok dalam neraka Allah Ta'ala tak dengar mod welah leh nahAllahu Akbar. Pasal tu saudara yang dirahmati oleh Allah, cukup ayat ni ni kalau kita duduk dalam neraka ni nak melawan siapa? Rau cak riek rong krai ma cuai rong. Nai meur mai meur malaikat eng mai yom ti cha cuai. Nai meur phu nam khong rau khoei tam khao nai lok bai ni mai mi okat, mai cuai kan. Orang hak kita tu dia tak si tolong. Malaikat sendiri pun tak si tolong. Allahu Akbar.Nah, wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Lagi Tuhan kata, inna lanansuru rusulana. Tejing leo, rau ja cuy leo bandan rasul kong rau. Nabi ni walaupun dia mototan, Fir'aun ni tak dok-dok lawe Nabi Musa habis-habis. Hamak tu bik daripada segi kepada Madain duduk tawa dengan Palestin. Lay off.ตุเบกมาริแต่ว่าสุดท้ายแล้วใครชนะนบีมุสลิมนี่นะถ้าเราจะกล่าวนบีอิบรอฮีมนัมรูซพาวนบีอิบรอฮีมเดียฮิปโปกายาปีบุเลสู้รายะประชาชาติประชากรของเขามารวบรวมกายาปีเดียวสตงอุลามะกะตะบูถือแบตลังยัตุปานะปีแต่ว่าสุดท้ายแล้วนบีอิบรอฮีมก็ชนะKita kelih Nabi Poiko, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Lut, tanbo nan Allah Ta'ala cacuai, Allah Ta'ala sanjawa Rasul kong Allah, Allah Ta'ala nenon cacuai puk kau, Nabi Muhammad. Kita kelih dalam jaruh Nabi Muhammad. Sutai Nabi Muhammad pu cai cina. Nah, tapi kuam cuy lir kong Allah Ta'ala nan, tidak cak cung ke Nabi. Walladzina amanu fil hayati dunya. Le bandan pu satta yang nenon. Allah Ta'ala nuk tulu ke berimi pada Allah Ta'ala.Pas satu kita dah tak takut. Nah, hak berlaku di Burma, berlaku di Arakan, berlaku di Pama semua tadi. Nah, pen suaneng. Kita kalau kita nak tanam pokok kayu ke, dia kena cakuk, kena peluh, kena letih, kena susah. Tapi apabila benih naik tu nanti nak buah lah. Nah, long do patet ti tu atam. Ikut negeri mana?Nah, Islam cak luk ken ma ikram ikut negeri mana negeri yang kena zalim dia akan tubik semula kehebatan Islam. Nah, pasal tu sini ni wa yauma yaqumul ashhad และในชีวิตความเป็นอยู่ในโลกนี้และวันที่พยานอย่างที่พยานทั้งหลายจะยืนเป็นพยานวะยอมะก็คือวันกิยามะห์ hari kiamat ni Allah Taala tolong orang mukminHak sebaliknya orang kafir pada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tak tolong dalam neraka. Ha. Kita baca satu ayat yang terakhir. Dah. Yauma la yanfa'u zalimina ma'dziratuhum. Wanan kan ke tua kong puak kau nan cak mai amnoi ke prajuk ke bandan puak atam. Nogi ke tua mai dah.Hari kiamat ni yaumala hari tu tu hari yang tidak munafaat kezalime orang zalim untuk nak i'tizar untuk nak minta maaf untuk nak royak alasan tah dunia ni kita boleh royak kita nak satu perkara kita boleh dalih 1000 dalih kalau kita tak say satu perkara kita boleh nah kita boleh tipu 1000 perkara tak say nah tapi hari kiamat ni i'tizarการแก้ตัวต่างๆนั้นไม่มีประโยชน์ใดๆสำหรับคนที่อาธรรมตาดอกเนาะอยากกิตูกินิตอะไรฮะตาดุนยานี่กิตาบุลิฮายะลากีกิตาตักสมัยเยสักเกกิตาตักเลกิมัสยิดอุโซฮากิบุลิฮายะลากีเดโมแต่พี่อัลลอฮ์ตะอาลานะอัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาไม่รับ akhirnya tu yang kata
وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ และสำหรับพวกเขานั้นจะได้รับการสาปแช่งละนะตัดดุนิยอนตราได้มากี่กิจไม่หุ่มก็ละนะกิจตัดตัดดุนิยอนเนี่ยดุสซาจะได้มากี่กิจตัวอุบุฮเลเฟซบุ๊กกับตัวหุ่นกิจตัวอ่าอักเคระดุดุอะไรนะก็ถูกสาปแช่งคนละนะมลาอิกะห์คลิกละนะมลาอิกะห์คนอื่นคลิกละนะเดียวกันไล่ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ ฮอกปานะสุกูนะโอเปังเกสักเกฮอกลัวนี่อาปีนรากอนี่สักเกสุกูฮอกนออุสักเกยูก็เจ็บใจเดมูดุลอนะสักเกสักเกอาติฮอกตุโอ้บกะกอนี่ปูดอดะเลนรากอดอกะเวกนอกาตอกเดมูละนะอานี่ทูฮานออุสักเกปลักกอนะLagi wa lahum su'ud dar และสำหรับพวกเขานั้นจะมีที่ทำนักอันเลวร้ายtempat duduk dia tempat uduk sekali kita ni kalau kita nak buat rumah ni kita tak buat dalam hutan ada rimah ada jekin ada ular tempat kita nak duduk anak-anak tu pun kita tak buat dalam rumah pak ada anak-anak takutnya makan kayu rumah kita nah.แต่ว่าสถานที่ที่เราอยู่นั้นไม่ใช่แค่การลงโทษตะปะฮูมอสดีริตออาซัดดออันเลวร้ายตะปะกิตอดุดตุกิตอดุดดะลาลิกโกโอเคกิตอบอเลติดอตากาติลากิดิอาซัดกะติกอดุดนอกเรจอกาโพลิติทาปิดาลานราโคนีทุกกระบวนการใช้ชีวิตในนรกก็คืออาซัดนะไลซะละฮุมตออามุนอิลลามินดะรีพวกเขาจะไม่มีอาหารนอกจากต้นชื่อดอรีลายุสมินวะลายุนีมิจูมะแกก็ตักนี่นอกมะแกดะตักนี่ขอมะแกขออะซาบอะดอลาอิลาฮะอิลลัลลอฮนะพอ1 10 akhir ni kita duduk dalam bulan Ramadan berlindung kita daripada berlindung daripada neraka Allah Taala. Allah Taala buka pintu syurga kita. Tutup pintu neraka ni dah ni tutup pintu neraka dengan ibadat dengan sembahyang dengan tahajud. Kita we masa 10 minit, 15 minit belum pada kita nak pergi makan sahur. Doa dengan Allah Taala. Kita tutup api, doa dengan Allah Taala we menangis we teriak. La talijun nar. Api neraka tak makan ain bakat min khasyatillah. Mata yang menangis kerana Allah Taala. Mata siapa menangis teriak kerana Allah Taala takut pada waktu malam api neraka tak makan. Nah. 10 hari yang kita duduk sini usahawi kita lembut hati kita rapat dengan Allah Taala. Nak klik ni. Nah, mudah-mudahan kita klik bukan klik rumah dak klik pada neraka syurga Allah Taala. Klik rumah kita klik sokmo. Nah, kita duduk 10 hari ni nak klik mana nak klik sawan Allah Taala, nak klik pada syurga. Karena ti bahan kong rau hak aslinya kita di syurga. Nabi Adam mari dari syurga. Nah, nan pen satanti kong rau. Syurga ni kita kena kelik buat syaitan dok tipu kita jatuh hari ni. Lek rau cetong kelap ikrang. Nai mea rau mai lo tang kalau kita tak salah jalan. Sentang ti tuk tong ke ihdinas siratal mustaqim. Jalan yang betul ialah jalan Islam kita dok bawa ni. Jalan agama hak kita duduk dok ada ni. Nah itulah tafsir lebih kurang Tok Imi hak Tok Imi baca semalam. Nah maka sekadar itulah dulu insya-Allah taala bahas setelah lagi ni. Nah sementara kita nak matahari naik. Nah kita sembahyang 2 rakaat kerana siapa sembahyang 2 rakaat ni Nabi kata supaya dia boleh pahala haji dan umrah tamatan. Kita duduk lepas subuh kita dengar tazkirah lebih kurang. Itu kita baca Quran, baca azkar, lepas tu matahari naik kita sembahyang 2 rakaat. Boleh pahala haji. Boleh pahala umrah. Ini Nabi kata tamatan. Sempurna. Takut kita tu sungguh dak ustaz. Dan mungkin buat haji letih kita duduk saja ni boleh pahala haji dak sungguh. Nah, kalau kita tu 10 hari ni kita duduk buat lagu tu boleh 10 hari 10 kali haji. Tak ada kena pergi haji. Hak tu kena pergi. Haji kena pergi atau pahala ni pahala tu nak bui. Nyayu kau tak sah tak ada pergi haji ya. Nah, tu kena pergi haji atau wajib. Kadatah aku lukau li hadha astaghfirullah li walakum wa ufawidhu amri illallah innallah basun bil ibad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.